isu pengeluaran kali terakhir wang dalam KWSPI Citra, RM10,000 akan dibincangkan antara Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan Menteri Kewangan, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz untuk diperhalusi. Ketua Pemuda UMNO, Datuk Dr. Ashraf Wadli Dusuki berkata, perkara itu dinyatakan Perdana Menteri kepada beliau dalam perbincangan mereka selepas mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO. Ashraf turut mencadangkan, mungkin untuk pengeluaran kali terakhir ini diberikan pilihan kepada yang memang benar-benar berkeperluan mendesak yang memerlukan mereka membuat permohonan dan terhad kepada yang mempunyai baki mencukupi. Hakikatnya, PM juga mengakui keperluan tersebut. Beliau menyatakan kepada saya untuk beliau berbincang dan membawa perkara ini kepada Menteri Kewangan Tengku Zafrul agar dapat diperhalusi cadangan yang dikemukakan.